Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya, Kapten Pertahanan Awam Hilmi bin Husman dan rakan penyampai. Dan saya, Leftenan Muda Pertahanan Awam Nidaya Abdullah dalam Kapsul IPM edisi 8 Mei 2024. Antara yang menarik dalam Kapsul IPM minggu ini, lawatan kerja rasmi yang amat setia Datuk Ketua Pesuruhjaya IPM ke Leruai IPM di program Madani Rakyat Pulau Pinang serta Pikot dan Pikon Perlis dan lawatan kerja rasmi yang amat setia Timbalan Ketua Pesuruhjaya Operasi IPM ke IPM Negeri Sarawak. Pada 30 April hingga 6 Mei yang lalu, telah diadakan Majlis Jamuan Hari Raya Aidilfitri Anjuran Bahagian-Bahagian Ibu Pejabat Angkatan Pertahanan Awam Malaysia yang dihadiri warga Ibu Pejabat APM. Antara bahagian yang mengadakan jamuan raya adalah bahagian perancangan dasar dan penyelarasan, bahagian keuangan perolehan dan pembangunan, bahagian pengurusan bencana dan operasi, bahagian pengurusan tertinggi APM, bahagian pengurusan latihan dan bahagian pengurusan sumber manusia. Pelbagai hidangan tradisi telah disediakan, antaranya laksa Sarawak, ketupat, lemang, rendang dan sebagainya. Selain turut diadakan permainan mencari duit raya dan karaoke raya. Turut hadir yang amat setia Dato' Aminur Rahim bin Muhammad, Ketua Pesuruhjaya Pertahanan Awam bersama yang amat setia Timbalan Ketua Pesuruhjaya Operasi dan yang amat setia Timbalan Ketua Pesuruhjaya Pengurusan, Pengarah-Pengarah Bahagian Ibu Pejabat IPM. Yang amat setia Timbalan Pesuruhjaya Pertahanan Awam Haji Abdul Wahab bin Haji Rahim, Timbalan Ketua Pesuruhjaya Operasi Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM telah mengadakan lawatan kerja rasmi ke APM Negeri Sarawak pada 4 dan 5 Mei yang lalu. Pada 4 Mei, beliau telah mengadakan lawatan kerja rasmi ke Pusat Pertahanan Awam PUSPA Negeri Sarawak bagi menyantuni petugas di lapangan dan membuat tinjauan terhadap fasiliti pejabat, selain mendengar taklimat pengoperasian dan penugasan petugas APM. Turut diadakan penyampaian sumbangan daripada yang amat setia Datuk Ketua Pesuruhjaya APM kepada Prebet Pertahanan Awam Muhammad Syafiq bin Muhammad Ali Hanafiah, anggota APM Negeri Sarawak yang menyelamatkan seorang kanak-kanak dalam insiden kebakaran di rancangan perumahan PPR Batu Kawah, Kuching pada Ogos tahun lepas. Turut hadir Kapten Pertahanan Awam Zulfaituri bin Ramli, Ketua Cawangan Latihan APM Negeri Sarawak bersama Kapten Pertahanan Awam Muhammad Nur bin Ini, Pegawai Pertahanan Awam Daerah Kapit. Manakala pada 5 Mei, beliau juga berkesempatan mengadakan lawatan kerja rasmi ke Pusat Kawalan Operasi Daerah Pikot Samarahan dan APM Daerah Kuching, diiringi Pegawai Pertahanan Awam Daerah PPAD Samarahan, Pegawai Kanan APM dan anggota APM Daerah Samarahan. Pada hari yang sama, beliau turut menziarahi Prebet Pertahanan Awam Muhammad Syafiq yang terlibat insiden kebakaran semasa menyelamat seorang kanak-kanak di Hospital Umum Sarawak. Didoakan semoga anggota tersebut diberi kesembuhan dan pulih seperti sedia kala. Seramai 10 orang pegawai skim KP Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM telah menghadiri kursus Remote Pilot Certificate of Competency RCOCB yang telah diadakan bermula pada 27 April hingga 3 Mei yang lalu bertempat di Pusat Latihan Pertahanan Awam Wilayah Timur Pulapat. Kursus tersebut adalah kerjasama antara rakan strategik unit drone APM iaitu SG Academy Sedian Berhad yang merupakan Remote Pilot Training Organisation RPTO yang diiktiraf oleh pihak Civil Aviation Authority of Malaysia CAAM. Selain APM, kursus ini juga telah dihadiri oleh peserta dari kalangan orang awam iaitu seramai 5 orang. Dalam kursus ini, peserta telah diberi pendedahan yang mendalam berkaitan perundangan Unmanned Aircraft System UAS, keselamatan dalam pengoperasian penerbangan dan pengendalian UAS mengikut tata cara yang telah ditetapkan oleh CAAM. Para peserta dinilai melalui ujian teori dan praktikal penerbangan
pada akhir kursus bagi melayakkan mereka memegang kompetensi penerbangan UAS tersebut. Pusat Latihan Pertahanan Awam Wilayah Timur Pulapat secara rasminya telah menerima pengiktirafan sebagai lokasi yang telah diluluskan bagi menjalankan kursus RCOCB dengan kerjasama SG Akademi Sdn Bhd yang telah bermula pada 26 April yang lalu daripada pihak CAAM. Yang Amat Setia, Datuk Aminur Rahim bin Muhammad, Ketua Pesuruhjaya Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM, telah mengadakan lawatan kerja rasmi ke Reruai APM sempena program Madani Rakyat 2024 bagi Negeri Pulau Pinang bertempat di Tapak Pesta Sungai Nibong dan Pusat Kawalan Operasi Daerah Padang Besar dan Pusat Kawalan Operasi Negeri Perlis pada 5 Mei yang lalu. Antara aktiviti yang terdapat di Reruai APM adalah pameran aset jabatan, penyelamat pantai, peralatan scuba dan aset menyelamat, mini galeri APM serta pameran daripada pasukan khas pertahanan awam PASPA bagi memberi pendedahan berkenaan tugas-tugas APM di lapangan kepada orang awam. Dalam lawatan beliau ke Reruai APM, turut hadir mengiringi adalah Yang Setia Kenal Pertahanan Awam Ishak bin Muhammad Razi, Pengarah APM Negeri Pulau Pinang bersama Yang Setia Leftenan Kenal Pertahanan Awam Muhammad Izaimi bin Mat Daud, Pengarah APM Negeri Perlis serta Leftenan Kenal Pertahanan Awam Ziko bin Sual, Timbalan Pengarah APM Negeri Pulau Pinang. Pada hari yang sama, beliau turut berkesempatan mengadakan lawatan kerja rasmi ke Pusat Kawalan Operasi Daerah PIKOT Padang Besar dan Pusat Kawalan Operasi Negeri PIKON Negeri Perlis bagi menyantuni petugas di lapangan dan membuat tinjauan terhadap fasiliti pejabat selain mendengar taklimat pengoperasian dan penugasan APM. Sebagai penutup kapsul APM pada minggu ini, kami tinggalkan anda dengan video sekitar program Madani Rakyat 2024 bagi Negeri Pulau Pinang yang berlangsung baru-baru ini. Terima kasih kami ucapkan kepada pengunjung yang melawat ke Reruai APM. Kita jumpa lagi di program Madani Rakyat yang seterusnya. Hanya yang sahih di kapsul APM. Salam hormat dan Assalamualaikum. Peradaban kita bangunkan, bina kota, bina insan. Dari budi jadi budaya, bina asas kemampanan. Kesejahteraan masa depan. Ayo seluruh anak pertiwi, bangunkan Malaysia madani. Sepenuh hati, jiwa, semangat, terus meyakini Malaysia madani. Ayo seluruh anak pertiwi, semarakan Malaysia madani. Sepenuh hati, jiwa, semangat, terus meyakini Malaysia madani. Keyakinan jadi ikutan, pendirian jiwa ihsan. Nilai hormat keras diminda, daya cipta luar biasa. Kesejahteraan masa depan. Ayo